got the leg. But the leg is separated. Oh, pelik. Not pelik, it's leg. Kaki, ha, kaki dia. Kaki dia. Kaki dia, kita kena pump lain. So, ni pasangan dia. So, yang pink ni. Nampak ni, pink ni. Besar. Dia besar daripada balang biskut tu. Benda ada kaki dia kat sini. So, setiap satu ada kaki dia. Besar. Dia kuda. Kan dah besar.